Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Okey, jumpa lagi kita untuk unboxing. Kali ni kita bawakan brand Quinton. Nak beli barangan bayi? Ingat Little Wish Sugar barangan bayi. Model dia Pali Highchair. Okey, nampak tak? Big box. Biasalah high chair kan? Okey. Besar ni lah dia. Besar ni mari kita tengok. Ni dia punya box. Okey, tapi still boleh angkat lagi lah. Okey. Tahukah anda apa perbezaan Quinton High Chair yang sebelum ni dengan yang baru ni? Okey. Kelebihan yang baru ni, dia boleh menjadi swing. Dia bertukar menjadi swing. Apa itu swing? Yang boleh menjadi buai. Makan sambil berbuai. Okey. Apa lagi? Mari kita unboxing. Okey, apa fungsi high chair? Okey, orang tahu apa itu high chair. Okey, high chair ialah tempat untuk kita nak bagi makan anak. So, senang, tak bertempiaran, lari-lari. So, kita akan angkat dia, just masuk dalam high chair. Senang sikit nak bagi makan. Okey. Lagi yang baru ni, yang boleh buai-buai, bolehlah main-main makan sambil berbuai. Ala-ala macam buai laju-laju sampai pohon sana. Macam tu. Okey. Makan sambil bermain. Tak adalah dia boring nak makan. Nampak tak? Comel je. Color dia datang dengan satu color je, warna hitam ya. Hitam macam ala-ala grey tu. Okey, ni semua dia punya barang. Okey, tengok. Ada dua bahagian ni, nampak? Satu ni dia punya tray. Okey, mari kita buka. Dia punya tray. Okey, mari kita buka ni apa dia. Okey, ni adalah tray. Tray untuk bagi anak makan. Okey, kat tray ni dia ada dua lapisan. Okey, atas dan bawah. Okey, contohnya macam kita nak bagi makan anak, tak payah pakai pinggan pun tak apa. You just letak kat dalam ni, so tak kotor sebab dia boleh buka, basuh. Nampak? Ni boleh anak dah kotorkan, just angkat untuk cuci. Okey? Dia bagi macam ni, senang. Okey, lepas tu dia ada bagi purse. Okey, macam anak you nak buat kerja, anak duduk dalam ni kan, boleh swing tu. Ni latas dia bagi buat main ding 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 ding. Macam tu. Okey? Dia bagi tiga ni. Dia tiga ni. Macam tu. Okey. Okey. Ni dia punya toy. Okey, apa lagi? Ini yang paling special kita nak tengok. Okey. Nampak? Okey. Yang ini didatang dengan satu color. Memang color dia hitam grey. Okey. Untuk warranty Quinton Pali Highchair ni, dia ada satu tahun warranty. Dia cover mechanism lah. Okey. Okey, dekat sini dia ada bagi juga dia punya kakas ni. Okey, ni kita akan buat untuk next video untuk pemasangan. Dia ada bagi USB juga. Okey. Ni dia punya manual book. Okey, dekat manual book ni dia ada, korang boleh scan untuk online untuk online warranty. Okey, register dekat sini QR code ni. Okey, dia ada 1 tahun warranty. Dia cover mechanism. Suka video kami? Tekan loceng dan subscribe YouTube channel Little Wish. Okey, untuk Quinton Pali ni, Quinton Pali Highchair ni boleh guna, suitable for starting baby 2 bulan ke 48 bulan, lebih kurang 20 kilo, 4 tahun lah macam tu. Okey. So, sesuai sangat, berbaloi korang beli dengan harga yang sangat berpatutan. Okey, apa lagi? Nak beli barangan bayi, ingat Little Wish Sugar barangan bayi. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Little Wish.